عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله على حبيبنا المصطفى سيدنا رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعه ونصره وواله وبعد. Kaum muslimin, ayah-ayah, abang-abang yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah rabbil alamin, setinggi-tinggi rasa syukur kita panjatkan kehadrat Allah Subhanahu wa taala. Di saat ini kita berada di tempat yang mulia, di waktu yang mulia, di hari yang sangat mulia, di penghujung atau 10 akhir Ramadan yang sudah tentu menjadi semakin memuncaknya perasaan sanubari kita dalam merasakan keheningan apabila Ramadan itu semakin berada di penghujungnya. Dan inilah perasaan dan hati-hati orang-orang yang subur imannya, subur ketakwaannya apabila semakin hiba jiwa di saat menghitung 20 hari yang lalu dalam beribadah, yang entahkan kita tahu ke mana ataupun berapa kadarnya ganjaran di sisi Allah Subhanahu wa taala di atas apa yang telah kita kerjakan sepanjang 20 hari tersebut. Tentunya kita menyedari bahawa diri kita ini terlalu banyak kekurangan, terlalu banyak kedhaifan, terlalu banyak kecacatan dalam kita mempersembahkan ibadah kita kepada Allah Azza wa Jalla. Kerana itu pada 10 akhir Ramadan inilah fasa terakhir untuk kita benar-benar menyuburkan keikhlasan hati kita, menyuburkan rasa ta'abbud kita, rasa kehambaan yang sebenar. Seketika di kemuncak inilah lipat ganda ganjaran, sehingga Allah Ta'ala menghadiahkan satu malam yang semua kita tahu yang padanya ganjaran yang takkan mampu kita capai pada bila-bila masa, melainkan hanya malam ini sahaja, iaitulah malam Al-Qadar ataupun Lailatul Qadar. Muslimin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, maka kesempatan yang ada ini, beberapa minit sebelum kita salat bersama sebentar lagi, saya ingin mengingatkan diri saya dan kita semua untuk pada 10 akhir Ramadan ini kita benar-benar menyelami roh Ramadan ini. Ramadan seperti yang sentiasa kita diingatkan bahawa ia bukanlah semata-mata bulan berpuasa. Ia bukanlah sekadar untuk kita tidak makan, tidak minum, kemudian berebut-rebut kita pada malam hari untuk menuju ke masjid atau supaya bertarawih. Yang pastinya itu semua adalah memang tuntutannya, memang disuruh, memang sepatutnya kita lakukan ia, tetapi ia tidak terbatas untuk itu semata-mata. Sebab itu kita perlu bersama menghayati, menyelami hakikat Ramadan yang berbaki lebih kurang 9-10 hari lagi ini, agar ia benar-benar ternilai di sisi kita dan bernilai juga di sisi Allah Ta'ala, untuk Allah itu benar-benar menghitung amalan kita dengan selayaknya. Maka mudah-mudahan 10 akhir Ramadan ini, di ketika kita semua tahu bahawa menjadi budaya kita, menjadi kebiasaan, adat kita, sebahagian besar barangkali minda kita telah terarah untuk menyiapkan diri kita dengan Aidilfitri. Betul tak? Nafikan hatta saya yang bercakap ini. Bahkan ia disuruh dalam agama untuk kita mempersiapkan Aidilfitri itu dengan pakaian yang bagus. Mungkin dengan, Masya Allah, tahun ini dengan tertangguhnya 2 tahun yang semua kita maklum dengan ujian ini, maka tidak juga kita meraihkan Aidilfitri itu sehingga melenyapkan jiwa kita
daripada Ramadan Al-Mubarak. Itu yang kebimbangan yang berada dalam jiwa saya untuk diri saya dan kita semua. Ketakutan kita sehingga keterujaan kita menyambut Aidilfitri itu seolah-olah, bukan secara langsung tapi secara tidak langsung, semacam kita tidak sabar menunggu perginya Ramadan. Ini sangat bahaya. Kerana jiwa yang subur dengan ketakwaan dan keimanan, ia tidak merasa begitu. Semakin hiba, semakin hening, semakin kesyahduan hatinya apabila Ramadan selangkah demi selangkah meninggalkan kehidupan kita. Ustaz, Ramadan ada lagi tahun depan. Ya, Ramadan insya-Allah akan ada lagi. Selagi bumi ini tidak kiamat, insya-Allah Ramadan ada. Soalannya, apakah kita ada pada Ramadan akan datang? Itu soalannya. Ramadan yang insya-Allah muncul, kita ini. Jangankan Ramadan, Syawal yang bakal menjelma ini pun belum tentu kita akan raikan. Maka sebab itu kita tidak boleh meremehkan saat-saat kemuncak ini. Mesti kita memuncakkan jiwa kita, benar-benar kita hayati. Ini terkalih daripada minda sebahagian orang, tuan-tuan, yang kita sebut tadi. Terarah mindanya untuk Aidilfitri, gaya. Mungkin ada yang terguris, ada yang terasa, tetapi itulah realitinya. Dengan mendendangkan hiburan ataupun kita kata melodi Aidilfitri yang tidaklah haram secara hukumnya. Kita tidak membincangkan soal hukum, tetapi kita membincangkan ruh Ramadan yang diberikan pada saat-saat lain. Tidak ada pada Rajab, tidak ada pada Sya'ban, tidak ada pada Zulqa'dah. Walaupun ada waktu-waktu lain juga luar biasa kemuliaannya, tetapi tentunya tidak setanding Ramadan. Maka di kesempatan ini, ayo kita membongkar rohani kita yang mungkin 20 hari ini. Perlu banyak juga kita muhasabah akan cacat celahnya dalam amalan kita, sehingga 10 akhir ini tak mungkin kita restukan perasaan itu, restukan keadaan itu. Tak apalah Ustaz, nak buat macam mana, macam tu dah kami. Tuan, ini perasaan, perkataan orang yang tidak subur, tidak ada zaman untuk terus seakan membiarkan perasaan dalam dengan habuan dunia, keseronokan dunia. Tidak baik. Kita yang mengaku beriman, mengaku mencintai Allah, mengaku mencintai kekasih kita baginda sallallahu alaihi wasallam, tentu ada kesungguhan untuk memperbaiki diri. Jangankan dalam urusan soal kehambaan, urusan dunia sahaja kita menyusun berbagai strategi untuk kita perbaiki, perelokkan. Orang berniaga, orang dalam apa saja bidangnya, semua untuk terus sukses. Tiba-tiba kita dengan urusan agama, oh cukuplah kadar yang ada. Ini tidak betul. Walaupun betul Nabi SAW ada amalan itu biarkan sedikit asalkan istiqamah. Ya, biarkan sedikit, tapi sedikitnya adakah dengan penghayatan yang sama, dengan ketulusan yang sama, dengan keikhlasan yang sama? Tentu di sudut itu perlu juga ditingkatkan. Ada orang tu tak pernah sembahyang sunat, fardu saja. Ada orang tak pernah solat sunat rawatib, tak pernah buat. Kira kalau zuhur tu, tapi dia sembahyang awal. Dan zuhur 1:10, ni satu suku kan, maknanya tak pernah lebih pukul 2 solat zuhur, tapi solat sunat tak pernah buat. Ada orang tu dia berpegang sungguh dengan hadis tu kan. Tapi wallahu a'lam, sejauh mana penghayatan atau nilai solat zuhurnya itu atau solat fardunya itu perlu dihitung. Tak mungkin untuk sama je level sepanjang zaman begitu. Mesti ada penambahbaikan. Dan demikianlah segenap urusan hidup kita. Hadirin yang dirahmati Allah. Sebab itu
20 hari lalu itu perlu kita muhasabah bersama. Perlukan kepada kita ini mengaku kepada Allah Ta'ala akan kekurangan-kekurangan agar dibukakan jalan untuk kita semakin menambah baik amalan. Saya yang bercakap ni tidak lebih baik daripada tuan-tuan, sama saja kita. Cuma pengharapan kepada Tuhan itu kita sentiasa tingkatkan. Doa, munajat, minta bantuan daripada Allah. Kita baca selepas salat, Allahumma a'inni ala zikrika wa syukrika wa husni ibadati. Tuhan bantu aku ya Allah. Bantu aku untuk aku baiki amalan aku, perelokkan amalan aku, mengingat Engkau, bersyukur atas nikmat Engkau. Kerana itu apabila kita membaca suratul Fatihah, mesti menembus ke dalam sanubari kita, dalam lub jiwa kita. Kita membaca Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iyyaka na'bud, Tuhan, kepada Engkau kami menyembah. Wa iyyaka nasta'in, ya Allah, kepada Engkau kami benar-benar minta tolong ya Allah. Atau membaca Fatihah itu khusus dalam solat, mesti ada penghayatan. Secara langsung ia akan menghasilkan apa? Khusyuk insya-Allah. Baca tuan-tuan dengan jiwa. Hadirin yang dirahmati Allah, kita sangat berhajat kepada pertolongan Allah Subhanahu wa taala. Lepas itu kita baca lagi hasbunallahu wa ni'mal wakil. Cukuplah Allah sebagai wakil yang membantu kita. Ni'mal maula wa ni'mal nasir, sebaik-baik yang menjaga, wa ni'man nasir, yang membantu. Tak berupaya kita tuan-tuan. Saya tak berupaya nak berceramah, saya tak berupaya datang sini, melainkan la haula wa la quwwata illa billah, dengan pertolongan Allah. Alhamdulillah. Sebab itu di antara keadaan kita imbau sedikit. Imbau benda yang belum berlaku dan pasti berlaku. Biasanya mengimbau benda yang dah berlaku, tapi kita mengimbau melihat kerana benda yang belum berlaku itu pasti berlaku. Seperti apa yang diceritakan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam banyak ayat dalam Al-Quran. Keadaan-keadaan yang mengerikan, fasa-fasa kehidupan manusia di alam akhirat, sama ada di mahsyar, sama ada di syurga, sama ada di neraka, na'udzubillah. Di syurga tentunya yang indah-indah berlaku. Apabila di antara keadaan hari akhirat nanti Allah menceritakan bahawa saat itu manusia akan berdepan dengan dipanggil an-nadamah. Apa dia an-nadamah? Penyesalan. Penyesalan yang bakal berlaku di alam akhirat esok. Realitinya itu telah digambarkan oleh Allah Ta'ala sekarang melalui Al-Quran. Kita baca Al-Quran, kita tengok cerita-cerita dalam Quran, kita singkap, kita tadabbur bersama, kita akan lihat realiti suasana alam mahsyar atau alam akhirat itu pasti atau confirm berlaku. Di antara plot ceritanya adalah saat penyesalan manusia. Azab tak usah cerita lah, itu tentulah, semua orang tahulah. Tapi penyesalan, kerana apa tuan-tuan? Kerana di dunia ni, di saat kita semua masih bernyawa ini, sebahagian manusia tidak sudi untuk menyesal. Menyesal dalam erti kata bukan sesalan yang membawa kepada putus asa, tetapi sesalan yang ingin ke arah lebih baik. Bukan an-nadamah yuaddi ila al-ya's. Penyesalan bawa kepada ya's, iaitu putus asa, tak bersemangat. Tapi an-nadamah ila taubah, kepada taubat, kepada islah, kepada pulih diri. Tetapi nadamah itu, penyesalan itu, hadirin yang dimuliakan Allah Ta'ala, abang-abang yang dimuliakan Ta'ala, di akhirat confirm berlaku. Maka kerana itu Allah Ta'ala mengulang beberapa kisah dalam Al-Quran menceritakan suasana penyesalan itu, supaya kita yang membacanya di saat ini, di dunia ini,
lebih awal menyesal, sehingga kita tidak menyesal lagi di pada mahsyar. Di antaranya seperti surah yang tuan-tuan, Masya Allah hari ini banyak surah masjid membacanya selepas salat, iaitu surah Al-Mulk. Lihat cerita bagaimana Allah menggambarkan dialog situasi alam neraka seketika malaikat Malik bertanya kepada ahli neraka. Apa kata malaikat Malik? Kullama ulqiya fiha fawjun sa'alahum khazanatuha alam ya'tikum nadhir. Kan? Kullama ulqiya fiha, setiap kali diumban ahli neraka ke dalam neraka ni, Allah campak satu kelompok. Sa'alahum khazanatuha, maka bertanyalah khazanatuha, penjaga neraka. Apa ditanya kepada ahli neraka ni? Alam ya'tikum nadhir. Orang neraka, penduduk neraka, dulu kamu hidup kat dunia dulu, bukanlah dengar kepada kamu. Kalau Nabi tentunya para anbiya lah, Nabi zaman umat-umat terdahulu. Kalau zaman sekarang di kalangan kita para ulama, para asatidzah, tuan guru kita mengingatkan perkara hukum hakamnya, soal azab, soal ancaman, soal pahala dosa dan sebagainya. Ditanya ini oleh malaikat Malik di dalam neraka nanti, alam ya'tikum nadhir. Apa jawab di neraka? Qalu, mereka menjawab, bala. Apa bala tuan-tuan? Bukan bala, tu bala, ni bala. Bahkan, ya Allah, telah kami didatangi peringatan-peringatan tersebut. Qad ja'ana nadhirun fakadzabna. Ini perkataan yang pasti akan diungkapkan oleh ahli neraka nanti. Na'udzubillah. Selamatkan kita daripada api neraka. Amin. Allahumma min 'utaqaika minan nar. Amin. Perkataan ini Allah telah create hari ini, bukan hari ini, 1400 tahun dulu. Diturunkan bagi Nabi SAW dan kita membacanya. Lidahnya halus. Ini salah kita. Sebenarnya Al-Quran kita sebut bila nuzul ini. Ramadan alladhi unzila fi hudan linnas wa bayyinat. Quran itu fungsi turun sebagai petunjuk, terangan. Tapi kalau kita menghasilkan Quran sebagai petunjuk, orang sanggup ya. Ada hidup kita ni. Bukan untuk dilumpuhkan khatam dulu tuan-tuan dalam musim Ramadan. Ya rid, alhamdulillah. Bagus apa khatam, alhamdulillah. Saya cuba. Tapi bukan dengan untuk berlumba-lumba, dengan membacanya lintang pukang sehingga tak ketahuan hala. Itu tidak mungkin. Al-Quran dibaca dengan tenang, dengan elok, sehingga insya-Allah dihasrat, diinginkan tembusnya kefahaman itu sehingga terhasilnya nur hidayah. Itu dia. Bayinat, keterangan-keterangan yang kita fahami, kita terjemahkan dalam kehidupan. Ayah, abang-abang yang dimulakan Allah Ta'ala. Demikian Al-Quran. Sebab itu apa perkataan jawab ahli neraka tadi? Bala qad ja'ana nadhirun fakadzabna. Kami dustakan, kami tipu, kami tak nak dengar, kami tak peduli. Wa qulna ma nazzalallahu min syai'. Waktu tu kami tak indah. Rasa Tuhan ni tak bagi apa-apa peringatan pun. Ma nazzalallahu min syai'. Perkataan itu diucap di dalam neraka. Pegangan itu dibuat di dunia. Allahu akbar kabira. Dalam tidak mengucapkan di dalam neraka amin, kemudian kita ini melakukan sebaliknya, iaitu kita mengakui semua teguran-teguran Allah Ta'ala, peringatan Allah Ta'ala. Terutama saya yang bercakap, sama-sama kita. Tidak saya lebih baik, tapi sadar untuk berkongsi tuan-tuan. Kita tahu siapa saya, tak akan nak dengar tazkirah saya. Sama je kita, manusia. Tetapi itulah di Al-Quran, menembus jiwa kita, menyentuh rohani kita.
Qad ja'ana nadhir fakadzabna wa qulna ma nazzala Allah min syai' in antum illa fi dhalalin kabir. Allah kata, betul kamu ni semua sesat, sesat itu. Sehingga akhirnya apa dia? Fa'tarafu bi dhanbihim fasuhqan li ashabis sa'ir. Waktu tu baru nak apa dia tu kan? Fa'tarafu bi dhanbihim, baru nak mengaku dosa-dosa depan Tuhan. Dunia tak nak mengaku. Siapa tuan-tuan orang nak mengaku dosa kat dunia ni? Allah dari nak tahu orang-orang yang mengaku ya Allah lagi. Kenapa? Bukan mengaku di Facebook, bukan mengaku dengan Allah. Allah Maha tahu dosa kita, tetapi Dia suka kita mengaku dosa kita di depannya. Lalainya aku 20 hari Ramadan ya Allah. Tenggelam aku dengan urusan aku ya Allah. Maka kau jangan jadikan hujung Ramadan ini terus aku hilang daripada rahmat Ramadan. Minta dengan Tuhan. Demikian dalam surah As-Sajdah pagi tadi Jumaat. Hari ini kan. Itu dan itulah juga surah yang digalakkan kita membaca pada setiap malam. Kerana baginda juga membaca kedua itu. Rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal salihan. Ini juga sama keadaan. Tadi alam neraka, yang ni tak dinyatakan adakah di neraka alam mahsyar, tapi itu yang pasti berlaku kerana Allah telah catatkan hari ini. Walau tara, jika kamu tengok keadaan manusia yang melakukan dosa yang lalai di dunia ini, mujrimun, melakukan kerosakan dan seumpamanya, nakisu ru'usihim 'inda rabbihim, mereka ini akan menundukkan kepala mereka di hadapan Tuhan mereka di alam akhirat, alam mahsyar nanti, tunduk depan Allah. Dan Tuhan, keadaan ini pasti berlaku. Ini bukan drama, ini bukan skrip filem yang acah-acah. Ini realiti yang pasti berlaku. Nakisu ru'usihim 'inda rabbihim, mereka akan tunduk kepala mereka depan Allah Ta'ala, depan Tuhan mereka. Lalu mereka akan berkata kepada Allah, Rabbana absarna wa sami'na. Tuhan, dulu kami kat dunia, kami dengar ya Allah. Kami ya Allah, apa semua ancaman, ujian, semua teguran-teguran yang orang sampaikan kepada kami, kami dah dengar. Kami tak peduli. Maka ya Allah, hari ini ya Allah, Rabbana farji'na, maka balikkan kami ya Allah. Tolong ya Allah, pulangkan balik kami kau. Kat mana? Nak balik dunia. Nak buat apa tuan-tuan? Farji'na na'mal salih. Nak buat apa? Nak buat baik. Aku minta kat Tuhan dekat akhirat. Nak buat apa? Dan ini kita lihat konteks lebih dekat orang beriman tapi tak bersoleh. Hak tadi orang kafir. Hak ni sebab dia minta soleh, dia bukan nak minta. Dia memang tapi tak beramal. Baru dah dekat akhirat, baru nak di dunia nak minta nak beramal. Habis. Tak ada apa dah. Inna muqinun, kami betul yakin ya Allah. Nak buat apa? Hadirin yang dirahmati Allah, demikian di saat ini kita sama-sama menghantar kita, syahwat kita daripada habuan-habuan dunia terus menenggelamkan. Masuklah, belum ni satu suku kan? Jadi mudah-mudahan ini adalah pesan sama-sama kita ikhlas hati kita, perbaiki sama-sama insya-Allah diri kita. Jangan kita, pasangan kita, anak-anak kita, tuan-tuan, pimpin mereka sama Allah. Jangan kita berada di rumah Allah yang mulia ini mendengar tazkirah, akhirnya orang-orang yang kita kasihi di rumah sana terus dibiarkan begitu saja. Itu tidak ada kerugian sebenarnya. Okay. Walaupun ialah hakikatnya iman itu tidak boleh dipaksa, tetapi seruan itu harus disampaikan.
Jadi mudah-mudahan kita sama-sama mencari ridha Allah, menambah ketakwaan. Untuk kita mudah-mudahan menjadi orang yang beriman. Ya Allah, jadikan kami orang yang subur ketakwaan. Ya Allah, jadikan hati kami bertaut kepada iman kepada-Mu. Ya Allah, jangan Kau biarkan kami lalai dan leka dengan urusan dunia kami yang tak berkesudahan. Ya Allah, ya Allah, hampir berakhir. Ya Allah, jangan Kau jadikan kami hamba yang lalai. Ya Allah, jadikan kami orang yang benar-benar mengambil kesempatan umur yang berbaki ini untuk kami terus beribadah kepada-Mu. Ya Allah, ya Allah, Tuhan kami lemah. Ya Allah, kami dhaif, kami hina di sisi-Mu. Ya Allah, bantu kami. Ya Allah, kuatkan jiwa kami, kuatkan iman kami. Ya Allah, diri kami. Ya Allah, diri keluarga kami, anak-anak, pasangan hidup kami. Ya Allah, jangan Kau jadikan kami hamba yang tenggelam. Ya Allah, jauh kami dengan rahmat dan keampunan-Mu. Ya Allah, ya Allah, kurniakan ya Allah di kemuncak Ramadan ini keampunan dan kasih sayang-Mu. Ya Allah, tidak berertilah Ramadan kami. Ya Allah, seandainya kami tidak mendapat keampunan dan rahmat. Ya Allah, jangan Kau jadikan kami hamba yang rugi. Ya Allah, sesal di akhirat. Ya Allah, biar kami menyesal di dunia ini untuk kami memperbaiki diri kami. Ya Allah, ya Allah, ya Tuhan kami, ampun dosa kami, dosa ibu ayah kami. Ya Allah, rahmati. Ya Allah, jadikan kami di kalangan hamba-hamba yang dibebaskan dari neraka-Mu. Ya Allah, ya Allah, selamatkan kami. Ya Allah, kami lemah. Ya Allah, kami hina. Ya Allah, dosa kami menggunung tinggi. Ya Allah, namun kami, ya Allah, rahmat keampunan-Mu jauh lebih luas. Ya Allah, ampun kami. Ya Allah, rahmat kami, lisan kami berdosa. Ya Allah, kami terlalu banyak dosa. Ya Allah, telinga kami. Ya Allah, seluruh tubuh ini dosa. Ya Allah, ya Allah, ya Rahman Rahimin, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Mohon maaf banyak-banyak. Wassalamualaikum warahmatullahi